tu chân ba sư vinh hùng là tàu phín cánh dồn tàu này thì Last phase of the time. Yang kui kui ham tay lah tu, nak semua mong, nak mel kamu tu ham, asal ni nak semua mong ni, nak semua mong, nak mel pun kamu tu ham, nak semua mong, last piece mong mong ni tay, as alno ni awak ayam, ni kisut lagi ni tay, nama iha dia tu, no lah, tu usus usus nak ket dia tu, salah, guna mai cang cang kian yang tak, mai cang cang bawa kau ni. Nasemong mo. Jitnya bang kita pak tahu ni tas order nampi dia nak kita cai tahu dia na. Order kan demuam. Yang. Hilupi cehoi. Jitu sah ngeng ngeng, lekai kita tiram sah dekat ni. Cipartai. Kita tiram sah dekat ni. มองยังกระตี้เจ้ตู้จงไอ้ปู่เห็ดจีนไอ้ปู่เห็ดกิเลบเลียบตรงแรกไอ้ปู่จัดไปอยู่อ่ะอ่ะเล่นครุ่มปันตาดิอินหุ่นดีโกน่าอ๋อปฏิญาณไงไงวู้ว้าวจะวางจุดจุ่มปันดิจุ่มปันดิน่าสมองมองกันอยู่เว้ยน่ามีนสนุก One, two, three. Nang ni bisa. Ijen nau gam tu, gam tu tu kan dia diu hi. Eh tapi tau ini hijen saya tau. Dong ahi, ini mungkin kepau wah le. Lai hong bot je ni. Nasama hongo, lung lung tu hongo. Kau jauh sah sah. Hai, kamu teh. Kamin kong kile tau be, kamin kong kile tau be. Kita mili le je ni. Final kan jauh tau weh. Semua orang-orang ni.